Pada pagi ini, kita telah memulakan perkhidmatan bas pengantara di antara KL Central ke bangunan Parlimen. Seperti yang telah saya nyatakan hampir 2 minggu yang lalu, kita nak memulakan perkhidmatan ini sebagai satu perkhidmatan alternatif untuk warga Parlimen datang ke Parlimen melalui pengangkutan awam. Warga Parlimen termasuklah ahli-ahli Parlimen, warga yang bekerja ataupun staf di Parlimen, ramai juga pegawai-pegawai daripada kementerian-kementerian yang perlu bertugas di Parlimen semasa sidang Parlimen, dan juga termasuk rakan-rakan daripada media yang membuat coverage semasa Parlimen bersidang. Jadi tujuan kita ialah untuk memastikan bahawa ada satu mod pengangkutan awam yang sampai terus ke bangunan Parlimen. Perjalanan ini adalah lebih kurang 5 km daripada KL Central melalui Taman Botani, dan hanya satu stop di Taman Botani. Mengapa Taman Botani? Kerana di sana ada satu car park di mana kita juga menggalakkan park and ride untuk rakan-rakan media seperti Saudara Martin boleh park dekat Taman Botani, park your car there, then take the bus to come here. Sebab Parlimen, mengapa kita nak galakkan park and ride ini? Sebab di Parlimen ini suka untuk mendapatkan car park. Sebab saya difahamkan oleh pihak Parlimen, setiap hari yang datang ke Parlimen ada lebih kurang 2,000 kereta semasa hari persidangan, 2,000 cars a day average. Dan di bangunan Parlimen ini, tempat letak kereta kurang daripada 500 plot. Okay. Maksudnya, 3 daripada 4 kereta yang masuk ke bangunan Parlimen ini suka untuk mendapatkan tempat letak kereta. Kecuali you come very very early. Okay. Dan ini juga memberikan kesan kepada warga yang bertugas di Parlimen, termasuk media, termasuk pegawai, yang terpaksa beratur panjang setiap pagi untuk masuk, semata-mata untuk masuk, untuk mengambil pas keselamatan dan mendapatkan tempat letak kereta. Kadang-kadang saya difahamkan hampir 1 jam just to come in, untuk masuk saja. Jadi kita nak make it life easier for you. We want to provide quality of life kepada juga pegawai, kepada warga media, kerana kita faham mungkin hari sebelumnya bertugas sampai lewat malam, dan kalau pagi keesokannya terpaksa datang awal juga. Ini secara tentu menjejaskan kualiti hidup masing-masing. Jadi kita memberikan mod perkhidmatan bas ini supaya ingin menggalakkan kita ada menggunakan pengangkutan awam. Kalau bukannya park and ride, satu lagi mod ialah seperti yang berhormat di Cencong hari ini. Daripada rumah dia, dia ambil pengangkutan awam sampai ke KL Central. Daripada KL Central, ambil bas ini. Sebelum ini, memang KL Central ialah hub pengangkutan awam. Tetapi untuk datang ke Parlimen, ada satu missing link. Kalau kita tak provide bas, perkhidmatan bas ini, maka dia terpaksa juga ambil kereta untuk datang ke Parlimen. Paling tidak pun kena ambil e-hailing. Tetapi e-hailing juga, masalahnya sama. Kalau masuk ke bangunan Parlimen, you have to queue to get the pass. Jadi dengan bas ini kita tak perlu. Kita dengan bas ini dia sampai saja ke gatehouse. Mana-mana orang yang tidak ada pas keselamatan, dia boleh turun untuk mengambil pas keselamatan. Tak perlu tunggu queue dari dengan kereta. Terus pergi ke kaunter, ambil pas keselamatan, dan bas itu akan bergerak naik sampai ke point ini. Point ini sudah tak sampai 1 minit untuk sampai ke bangunan Parlimen. Termasuk ke Dewan. Jadi mana-mana yang tak ada pas itu, dia turun, dia ambil pas ini akan turun balik satu loop. Dia akan pick up. Selepas turunkan penumpang yang lain, dia akan balik ke point pas keselamatan itu untuk pick up mana-mana passenger yang perlu mengambil pas dan datang balik ke sini. Jadi point ini adalah paling dekat lah. That is this is the nearest point. Kemana pun dalam Parlimen, ahli Parlimen nak masuk Dewan, tak, jalan tak sampai 30 saat. Media nak pergi ke pusat media, less than 2 minutes. Okay. Kepada pegawai yang bertugas, warga Parlimen, semuanya berdekatan.
jalan kaki tak sampai, tak perlu satu minit, less than 100 meters lah, walking distance. Jadi ini sesuatu yang saya yakin memberikan keselesaan dan kemudahan kepada semua pihak. Jadi saya mengharapkan supaya perkhidmatan ini disambut baik, dan kalau perkhidmatan ini disambut baik, kita akan lihat bagaimana kita nak perluaskan lagi perkhidmatan seperti ini supaya lebih targeted. Sebab perkhidmatan ini targeted. Kita menggunakan dua bas kecil. Ini sebagai proof of concept juga. Ini adalah two Hino buses yang memang di bawah prasarana ada projek sebelum ini untuk projek perintis proof of concept, melihat bagaimana baiknya kalau kita menggunakan bas ini. Jadi kita berasa amat selesa. Bas yang kecil tak lalu panjang, dia juga mudah untuk masuk ke perkarangan parlimen, dan perjalanannya cukup selesa. So and most importantly ialah ini adalah perkhidmatan percuma atas inisiatif Kementerian Pengangkutan. Kita kena bayar prasarana. Bukannya prasarana tak kutip, tapi cuma Kementerian Pengangkutan akan cari mana-mana baki peruntukan kita untuk membayar perkhidmatan ini kepada pihak prasarana untuk kos operasi mereka. Kos untuk menjalankan perkhidmatan ini ialah RM800 untuk satu bas satu hari. RM800 bas. Kita macam charter bas lah. RM800 dia jalan tanpa berhenti. One bus RM800. Okay. Untuk satu bas kos operasi. Kita menggunakan dua bas setiap hari. Jadi ini kita harap dapat reduce carbon emission, reduce kesesakan dalam parlimen, dan memberikan kemudahan kepada pegawai-pegawai dan juga warga yang bertugas di parlimen. Untuk fasa ini, kita akan bermula daripada hari ini sampai sidang parlimen kali ini berakhir. Dan kita akan lepas ini, kita akan kumpul data, kita akan lihat bagaimana nak tambah baik. Kita harap sambutan baik dan kita akan teruskan untuk sidang-sidang parlimen yang akan datang. Sementara ini, kalau parlimen tidak bersidang, maka bas tak berjalan. Kita hanya akan menyediakan perkhidmatan ini semasa persidangan parlimen. What's the frequency like? Frequency peak hours morning is 30 minutes. Bermula 8 pagi sampai 10. Okay. Bermula 8 pagi hingga 10, 8, 8.30, 9, 9.30, 10. Saya minta juga 10.30 juga satu lagi tambahan, dan selepas itu bermula pukul 11 pagi every hour until 4.30. Okay, 4. Okay, dan 4.30 bermula dia every half an hour. Okay. Sampailah pukul 8. So when if you want to catch the bus back, we take it from here. Yes. Every half an hour. Peak hours. Yeah. Okay. For peak hours, I mean peak hours going back is means after 4:30 lah. Yeah. 4:30 after most of you have completed your work, you can go back. 4:30, 5, 5:30, 6, 6:30, you can come back every half an hour. Kalau masa biasa nak keluar, 1 jam. So you just come to this point, then the bus will come. Kalau sidang habis malam? Ya. Yeah. Yalah, kalau malam, kita akan lihat sekarang sampai berapa lewat. Kalau lewat, kita akan teruskan. Lah. I think first and foremost, I have to congratulate lah. Ucapkan tanya kepada yang berhormat menteri kerana mengadakan inisiatif ini, bukan saja untuk petugas-petugas tetapi juga kepada wakil-wakil rakyat dan juga ahli Dewan Negara. Saya beranggapan bahawa public transport is for all, bukan saja kepada rakyat ataupun petugas pekerja, tapi wakil rakyat juga boleh menggunakan memanfaatkan kemudahan ini. Kebetulan hari ini juga adalah merupakan International Social Justice Day, 20th February. Jadi saya melihatkan juga akses kepada pengangkutan awam merupakan satu social justice kepada semua, supaya kita ada option dalam mobiliti kita, dalam pergerakan kita, dan di samping kita juga boleh bergerak ya dengan lebih bebas, ada option lain. So sebelum ini memang kita tidak ada option lain, dan dengan usaha kementerian dan juga prasarana dan juga APAT, kita telah pun ada satu option untuk kita datang ke bangunan parlimen dengan perjalanannya yang selesa. Saya mulakan perjalanan saya dari Sunway, saya ambil BRT 7.30, sebelum 8.30 saya sudah sampai, dah tiba di KL Central. Dan bas ni kalau bergerak mula 8.30, so kita akan tiba di sini sebelum pukul 9.
So which is very convenient. Kalau kita take kita drive, saya rasa it might take more time lah sekarang. So congratulations again kepada kementerian dan juga menteri inisiatif. Baby, will this be a one-off thing or will you be taking this bus? I'll try my best to take bus because it's also struggling, actually painful untuk drive. Dan yalah, anda semua akan jumpa saya lah dalam bus dari semasa ke semasa.